Ambil contoh tajam. Menyibuk je toilet ni. Lepas tu lagi satu. Kapan? Kau. Menyibuk je. Pergi sana. Mata. Jom belah. Okey, jom kita gerak. Aku rasa ni penjara Skibidi ni. Tolong kami kena bakar Skibidi toilet tu. Itu macam aku pernah dengar tengok tu. Sabar saya. Kau buat cepat sikit. Wih, ada kauri. Korang ni jangan berjoget boleh tak? Fokus. Okay, jom gerak. Apa, besar juga markas Skibidi toilet ni. Aku ingat kecil je makan doang. Macam ada toilet je macam tu ke. Tapi tu apa ni? Tak, nanti kita lalu je lah. Cak. Alamak. Sini. Ambil ni. Aduh. Bersili muka kau. Nice. Kita selamat lah weh. Kompang di Palu. Skibidi apa? Kau ni, aku kata jangan tutup kan. Kau ni. Fucuk. Dah senyum kau macam Captain setan.